أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dan salam sejahtera. Terima kasih Datuk Seri Yandri Pertua kerana memberi peluang kepada saya untuk turut sama mengambil bahagian membahaskan usul ini. Sebagaimana kita juga telah mendengar sebentar tadi pandangan-pandangan daripada pihak pembangkang dan juga pihak kerajaan. Datuk Seri Yandri Pertua, sejarah persepadanan semula ini memang selamanya menimbulkan rasa yang sangat tidak puas hati di kalangan kami, khasnya pembangkang. Kerana apa yang berlaku ialah sering dilihat persepadanan itu memberikan keuntungan kepada pihak pemerintah dan ia tidak adil kepada pembangkang. Selayaknya kerajaan dan juga agensi yang terlibat, yang terbabit, yang bertanggungjawab, SPR, berlaku jujur dan telus sewaktu membentuk persepadanan baru pilihan raya ini setelah ianya dikaji setiap 8 tahun sekali. Kami daripada PAS sebenarnya sejak dulu telah menyuarakan isu keseimbangan dan juga keadilan untuk persempadanan pilihan raya ini, yang mana kawasan-kawasan dan juga negeri-negeri yang tertentu yang memang kita minta supaya berlakunya pertambahan kerusi sama ada di peringkat kerusi DUN ataupun di peringkat parlimen. Ini adalah kerana mengambil kira yang pertama ialah pertambahan kapasiti penduduk dan juga pemilih di satu tempat. Kemudian yang kedua ialah keperluan keberkesanan khidmat kepada rakyat dan juga negeri daripada aspek pembangunan, kemajuan dan seumpamanya. Dan yang ketiga, mengambil kira soal bentuk muka bumi, soal jarak, keluasan, sempadan geografi. Dan yang keempat ialah soal komposisi etnik di suatu tempat. Sebagai contoh saya ambil sempadan parlimen dan juga DUN di Semenanjung ini, yang sememangnya sudah lama kita tuntut dan kita minta ianya dilakukan. Di Kelantan sebagai contoh, di Terengganu, di negeri Kedah. Datuk Seri Yandri Pertua, sejak sekian lama tidak ada persepadanan baru di negeri-negeri yang saya sebutkan ini. Di DUN Terengganu sebagai contoh, sejak tahun 2002. Sepatutnya pada tahun 2010 sudah ada pertambahan DUN di negeri Terengganu, tetapi sehingga sekarang tidak ada sebarang pertambahan. Ini contoh yang saya nak tunjuk sebagai ketidakseimbangan yang dilakukan dalam tindakan perubahan persempadanan ini. Masih ada lagi di kawasan-kawasan parlimen yang lebih daripada 70,000 pengundi dalam negara kita, dengan begitu ramai pengundi yang tidak dipecah ataupun tidak dirubah sempadan pilihan rayanya. Malah ada juga sempadan DUN yang dalam satu DUN itu boleh jamak kosar semayang kerana jarak yang begitu jauh dan begitu luas sempadannya. Jadi Datuk Seri Yandri Pertua, sememangnya dan selayaknya lah pada negeri-negeri dan juga kawasan-kawasan tertentu, pada pandangan kami demi kebaikan rakyat, dia perlu kepada pertambahan DUN dan maupun parlimen, tetapi mesti dibuat dengan adil. Mesti dilakukan secara seimbang dan bijak, bukan hanya untuk kepentingan satu pihak, kepentingan parti pemerintah semata-mata, tetapi mestilah dilakukan secara bijak dan seimbang. Kerana Datuk Seri Yandri Pertua, kita kena akuilah bahawa pengecilan kawasan pengurusan dan pentadbiran yang berfokus itu akan meningkatkan lagi capaian perkhidmatan kepada penduduk setempat. Sementara kalau kita lihat jika tumpuan itu lebih kepada kawasan pendalaman dan juga kawasan luar bandar, di mana penempatan Bumi Putera dilihat lebih bertumpu di kawasan seperti itu. Tetapi asasnya ialah mesti berlaku adil. Asasnya mesti berlaku adil dalam tindakan dan keputusan yang dibuat. Kita lihat sebagai contoh bagaimana pertambahan bilangan kerusi DUN di Sarawak. Tahun 1968 ada 48 DUN. Tahun 77 berikutnya masih kekal, tidak ada pertambahan 48 DUN.
Tetapi 9 tahun kemudian, tahun 86, dia tambah 8 kerusi, 8 kawasan DUN, 56 DUN. Tahun 96, 62 DUN, tambah lagi 6 kawasan. Tahun 2005 jadi 71 DUN dengan pertambahan 9 kawasan. Kemudian ini 2015 tambah 11 lagi menjadi 82 kawasan DUN. Sepatutnya Tuan Seri Dipertua, kalau begini trennya, maka negeri-negeri lain juga perlu ditambah kerusi DUN. Terutamanya setelah melalui proses 8 tahun ke 10 tahun kajian semua dilakukan. Tapi malam, kalau kita lihat, sebagai contoh saya sebutkan tadi Terengganu, bila kali terakhir, bila tahun terakhir berlakunya persefahaman semula di negeri itu. Jadi apa yang berlaku sekarang ini ialah saya lihat pembahagian itu masih tidak seimbang dan tidak adil antara jumlah pengundi dan juga kerusi-kerusi DUN. Kalau kita tengok di sini Sarawak sebagai contoh, ada 1,063,740 pengundi dapat 82 kerusi DUN. Tetapi Kedah ada 1,022,136 pengundi, hanya ada 36 kawasan DUN. Ke Perak, Perak ada 1,395,492 pengundi, hanya ada 59 DUN. Jadi ini contoh yang saya nak tunjukkan ialah bagaimana tidak adanya keseimbangan, keadilan dan kewajaran dalam membuat persempadanan itu. Datuk Seri Pertua, kesimpulan saya ialah sikap yang diambil oleh Parti Islam Se-Malaysia PAS di sini. Persempadanan mana-mana bahagian pilihan raya di Malaysia ini perlu diperbaiki daripada tiga sudut. Yang pertama ialah bentuk persempadanan. Yang kedua ialah kaedah persempadanan yang dibuat. Dan yang ketiga ialah kuasa pihak yang terlibat dalam urusan persempadanan. Tujuannya ialah untuk mencapai tiga perkara. Yang pertama ialah supaya ia lebih adil kepada rakyat yang memerlukan khidmat dalam dalam pentadbiran dan juga pemerintahan negara kita. Tak kira lah yang menang itu di mana pihak, asalkan dia menjadi wakil rakyat, sudah tentu sifatnya ialah akan memberi khidmat kepada rakyat. Yang kedua ialah mematuhi prinsip perlembagaan persekutuan. Dan yang ketiga supaya ianya boleh akhirnya dipercayai oleh semua pihak secara adil, sama ada pihak pembangkang ataupun pihak kerajaan. Jadi justru itu Datuk Seri Yang Dipertua, kami mahu memberikan peringatan kepada pihak kerajaan dan juga agensi-agensi yang terlibat seperti SPR dan lainnya, supaya dalam melaksanakan tanggungjawab ini tidak melampirkan satu niat yang terselindung apabila meluluskan persempadanan semula ini hanya semata-mata untuk maslahat ataupun kepentingan pemerintah semata-mata, kerana akhirnya nanti kita akan lihat keputusan pilihan raya dia akan kembali kepada rakyat. Bagi saya ambil contohlah dalam persempadanan tahun 2003, kerajaan ubah sempadan di DUN Kajang yang dimenangi oleh PAS pada tahun 1999. Akhirnya jadi dua DUN, jadi DUN Kajang dan juga DUN Bangi. Kesannya pada tahun 2004 UMNO boleh menang di kawasan tersebut. Tetapi sebagaimana saya sebut tadi, akhirnya nanti dia akan kembali juga kepada rakyat atas kesedaran dan juga kemahuan politik rakyat, maka dia akan boleh berubah. Contohnya tahun 2008-2013 DUN ini kembali semula kepada PAS dan juga PKR. Jadi Datuk Seri Yang Dipertua, saya menegaskan sekali lagi ialah supaya dalam apa jua tindakan yang diambil, meletakkan keseimbangan dan juga keadilan yang mesti kepada semua, bukan hanya pada Sarawak tetapi bagaimana dengan negeri-negeri yang saya sebutkan sebentar tadi. Jadi ini adalah penegasan yang saya ingin kemukakan dalam ruang yang diberikan kepada saya pada petang. Terima kasih Datuk Seri Tua. Ya, ya.